Okay. Bismillahirrahmanirrahim <tira> Bismillahirrahmanirrahim Jelas tak seorang? Clear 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 nak? Jelas jelas Clear clear Bismillahirrahmanirrahim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا, إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين الحمد لله شكر كتاب هذا الله سبحانه وتعالى Uh, hari ini kita kembali bersiaran uh, untuk kuliah maghrib kita dan kita akan bersama dengan uh, Ustazah Mardiah Mar Zakaria. Untuk hari ini insya-Allah kita akan sambung balik untuk uh, kitab uh, ringkasan taharah dan solat. Boleh tengok kan noh. Ini ha uh, jadi yang mana yang sedia ada tu insya-Allah Uh, dah boleh uh, ready lah dengan kita anda dan sebelum tu uh, saya serahkan dulu kepada Haji Rafidah untuk buka bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih juga. Alhamdulillah. Okey, ah okay, uh, dulu uh, mengalu-alukan kedatangan jemaah semua. Ya. Yeah. Jadi ke dalam grup sekarang ha? dan uh, tuan-tuan dah masuk dah Alhamdulillah. Ah, Alhamdulillah. <laughs> Okey, Alhamdulillah Suzah dah masuk. So, kita maklumkan ke kehadiran Suzah. Uh, where Suzah no? Bismillah. Alhamdulillah. Okay. Hmm. Assalamualaikum ikut, ikut, time, ikut time. Oh, Masya so, Allah. Masya Allah. Oh, okay, tak apa. Kita berindekkan lah sebab kita pergi cepat lah. Kita tak payah panjang lah. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. وصلت والسلام على شرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي ويسير لي أمري من الثاني يفقهوا اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل عزنا إذا شئت سهلا

Sama Alhamdulillah. Ustazah, Tuhan, kan, kan, no? Alhamdulillah. Okay, uh, saya ingat tak uh, tak nak kita buat panjang sebab kita nak cepatkan apa. Ni sekarang aku dah ada 31 orang. Jadi, Alhamdulillah. kita. Alhamdulillah. Kita serahkan majlis ni kepada ustazah lah. Sila ustazah. Eh, baik baik. Insyaallah. Dipersilakan ustazah. Ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد الحمد لله Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Salam selawat kepada junjungan mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarganya, sahabatnya dan mereka yang berjuang menegakkan Islam hingga lari kemudian Seterusnya kepada yang dikasihi adinda saya lah tu satu bin lah. Uh, puan Lydia Zakaria. InsyaAllah allah <laughs> Ana. dan juga apa nama Ustazah Adelina dan seterusnya para Saya sahabat ini. sekalian. Mudah-mudahan hmm. dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Eh, so, uh, terlebih dahulu ni seronoklah kalau buka muka. Ha uh, ah, kan, betul betul. Ha uh, kalau nampak kan jadi semangat sikit. Ha uh, hmm. dia jadi cantiklah kan. Tapi kalau ada yang panah tak boleh pakai tudung tu tak apalah tutuplah kan. <laughs> Jadi bila tengok muka tu dia rasa semangat like. lagi. Jadi Alhamdulillah bagi memohon keberkatan Allah marilah kita terlebih dahulu membaca Umul Kitab Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آه. الحمد لله آه. ini kira kali ketiga lah dan yang terbaru ni kira kali, kali kedua lah. Nah, jadi untuk kita melanjutkan pembelajaran kita dalam kitab ni lah. Ini nah, kalau kita lama ni kan toharoh dan solat. Nah, insya Allah, nah kita merujuk buku ni dia lebih senang. Nah, jadi baik insya Allah kita masuk bab tiga, yaitu bab kodo hajat dan istinjak. nah, benda ni kita ulang lah. Nah, tapi dalam keadaan kita ulang, ya? Teruskan. Dalam Ha, dalam keadaan kita mengulang pun Tapi ada juga rasanya nanti benda-benda baru Yang akan kita temui insyaAllah Baiklah Jadi apakah yang dimaksudkan dengan qadr hajat Jadi cantiklah ya, Islam ni dia nak cerita pada kita Hatta kepada apa nama Mengeluarkan kotoran pun disebut dengan perkataan yang cantik Iaitu qadr hajat ha, nah Kita kata qadr hajat Jadi daripada segi bahasa bermaksud menunaikan hajat kan kalau kita tengok dalam kita dah buat kenuri dulu-dulu orang dah kat atas tu ya qadhi hajat wahai yang menunaikan hajat nah, nah jadi daripada segi syarak pula ia bermaksud membuang kekotoran kotoran yakni air besar ataupun air kecil nah jadi dalam keadaan nak buang air pun dia ada hukum-hukum dia dia ada keadaan yang kita panggil dia haram ada keadaan yang sunat ada keadaan yang harus dan sebagainya. Ha, jadi itulah nah insya-Allah baik mailah kita tengok yang pertama hukum qada hajat. Ha, nah hukum qada hajat jadi yang pertama. Uh, seki, nah dia jadi yang pertama kita kata haram. Haram qada hajat sekiranya menghadapkan kiblat ataupun membelakangkannya. Maksudnya kalau kiblat rumah kita tu Maknanya kita mengadap ke Qiblat pun tak boleh. Maknanya kita membelakangkan Qiblat lah. Kalau kita tu pun tak boleh. Ataupun kita pusing uh, kepada belakang Qiblat pun tak boleh. Uh, jadi maknanya sebab tu kita disunatkan mentimur ataupun membaratkannya. Uh, nah. Jadi maknanya ketika berada di tanah lapang atau berada di dalam bangunan yang jarak dinding dengan dirinya lebih daripada tiga hasta. Hasta ni kalau ukuran dia ialah apa? Ialah tangan kita lah. Maknanya kalau kita ambil daripada hujung jari sampai ke siku. Ha, ini dipanggil satu hasta. Jadi biasanya kalau rumah kita bila ayak ni, tak adalah di belakang pada kita tu sampai tiga hasta. Kan? nah? Selalunya ada lebih kurang dalam satu kaki macam tu saja. Nah? jadi baik. Apa kata Nabi SAW? An Abi Ayub, ada Nabi, Sallallahu Alaihi Wasallam, kata, jika, nah, Nabi menyebutkan, jika taatum alqait, فلا تستقبلوا, فلا تستقبلوا القيبلا ولا تستنبرواها ببول ولا غائط ولكن شرقو أو غربو. Dari pada Abi, daripada Abu Ayyub radhiyallahu anhu menyatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bila kamu berada di tempat buang air janganlah kamu menghadap kiblat atau membelakangkannya sama ada ketika kamu buang air kecil ataupun air besar tetapi hendaklah kamu menghadap ke timur ataupun ke barat maknanya kita uh, menyalahi daripada menghadap kiblat ataupun membelakangkan kiblat nah jadi maknanya hukumnya adalah haram kalau kita berada di tanah lapang atau lagi kita duduk di dalam uh, bangunan uh, yang jarak dirinya uh, de, maknanya le, maknanya apa kurang daripada tiga hasta kalau lebih tak apa nah baik nah. jadi yang kedua dilarang kepada kita uh, di atas kuburan orang Nah, orang ni maknanya lagu mana keadaan walaupun kat sini kata yang dihormati Tapi kubur siapa-siapa pun lah uh, nah. Baru ni seorang jemaah saya lah uh, Kuliah di Jitra uh, dia, Jadi mak dia baru ni mengikut saya lah apa nama Menyertai korban saya yang saya anjurkan di Kemboja Jadi uh, kemudian mak dia mati pada hari Jumaat Maknanya hari Jumaat masih lagi hari Tashrik Ha, disimpan pada hari tasyrik. Diceritakan uh, oleh imam yang menguruskan jenazah maknya tu Jadi bila dikorek uh, liang kubur uh, Didapati ada jenazah dah Maknanya bersebelahan dengan mak dia Ada jenazah jadi dia patut korek macam mana tu Jadi terlihat satu kain kafan yang masih lagi putih Uh, walaupun telah mati uh, sekian tahun. ah uh, jadi Allahu akbar nah. Jadi mereka pun semua terkejutlah. Nah terkejut, terkejut ni terkejut tu satu. Oh. Tapi terkejut dengan kita kata rasa seronok. Rasa seronok kerana mak kita mendapat jiran yang yang baik. Uh, jadi mudah-mudahan mak dia pun baik. Uh, itulah maksudnya tu. Allahu akbar nah. Jadi Uh, dia perlu cari siapa dia siapa dia sebab uh, Allahumma salli alaihi sayyidina Muhammad uh, nisannya dah tak ada uh, mayat tu lama nah Allahu akbar nah kain kafannya masih lagi elok nah, jadi inilah no? Nah. Jadi maknanya kita ni di atas kuburan ini Semua kita hormatilah nah, Jadi kemudian yang ketiga berhampiran dengan kubur para nabi dan wali. Janganlah kita berbuat demikian. Kemudian di antara kubur dengan kubur pun tak boleh. Di antara di atas makanan walaupun makanan itu adalah makanan jin tak boleh. Kemudian yang seterusnya di atas sesuatu yang tercatat ayat al-Quran, hadis dan ilmu yang bermanfaat atau nama-nama yang dibesarkan seperti nabi dan para malaikat. Nah. Uh, jadi dulu kita pernah dengar berlaku di bayan baru Lama dah dulu no? Jadi ada orang-orang muda yang mereka pakat Orang panggil apa? Pakat apa? Pakat um, uh, Inilah satu puak-puak muda ni dia buatlah ilmu-ilmu apa pun kita pun tak tahu Dan mereka telah koyak Quran-Quran dan mereka telah Uh, buang ayat di atas, buang ayat besar di atas di atas Quran tersebut Allahu Akbar nah. Jadi ini satu perkara yang sangat sangat menyedihkanlah anak-anak muda kita yang sampai jadi sesat uh, sampai jadi macam itulah nah. Uh, jadi uh, saya teringat satu ayat Quran Wama ma yudillu bihi illa kathirun Wama ma yudillu bihi iaitu Allah tidak akan menyesatkan seseorang itu kecuali ia itu orang fasik. Ya, jadi maknanya kadang-kadang apa yang Allah buat pada kita, uh, maknanya ada orang dia jadi hidayah. Ada orang dia jadi kesesatan. Ada orang dia dapat hidayah, ada orang dapat kesesatan. Tetapi Allah kata wa mayudillu bihi la ya? illal fasiqin. Takkan disesatkan orang itu melainkan mereka itu adalah orang-orang yang fasik. Jadi yang itulah kita minta no, Dijauhkan kita daripada yang sedemikian Kita harap kita pun akan nanti Masuk dalam kubur Maknanya kita akan uh, Bukan saja kita dapat jiran yang Seperti Allah Ya Rahman Puan Hatun tu tetapi juga uh, Kita pun jadi Macam tu insyaAllah uh, nah. Kemudian maknanya Seterusnya di dalam masjid uh, Walaupun kita menggunakan bekas uh, Tak boleh nah di dalam kawasan manasik yang sempit, yang ini kawasan manasik inilah kawasan kita hendak melakukan ibadat haji. Di Arafahnya, di, di Muzdalifahnya dan di Mina. Itu kita panggil di apa nama, apa, ataupun di Jamarat, di tempat-tempat kita melontar, di Sofa, di Marwah, di Matof, bahkan di tempat Tawaf pun. Baik, Kemudian dia kata yang kedua ialah berkaitan dengan sunat. Kita akan mendapat pahala sunat jika tidak qadha hajat. Ha, kita akan dapat pahala sunat jika tidak qadha hajat di mana? Di bawah pokok yang berbuah. Ha, ni budak-budak tak cerdik lah pokok berbuah elok je kat situ dia pi buang. Orang nak makan pun jadi tak lalu. Ha, nah. Ha, baik. Kemudian di atas jalan ataupun di tepinya. Di dalam lubang atau tanah yang merekah. Kerana biasanya lubang atau tanah yang merekah itu ada binatang-binatang bisa di dalamnya. Ha tak pasal-pasal pula dia mai apa nama ketik kita. Ha nah. Kemudian yang keempat di bawah naungan tempat orang berteduh. Jadi maknanya tak boleh lah nah. Jadi maknanya bila kita buat tu jadi makruh. Ha, nah. Kemudian di dalam air yang tidak mengalir walaupun airnya banyak. Ha, nak kita kita tengok nah. kata Jabir radhiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu naha an yubala fil ma'ir rakit nah nabi telah melarang kita buang air yang kecil pada air yang tidak mengalir ha, uh, contohnya apa telaga kolam dan sebagainya kan nah, tak boleh nah Abu Hurairah radhiyallahu anhu pula menyatakan nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ittaqul nah hendaklah kamu takut nah menjadi dua orang yang dilaknat Allah qalu para sahabat pun bertanya wa la'anan ya Rasulullah pada yang dua-dua orang yang dilaknat Tu ya Rasulullah. Lalu kata Nabi, "Qala allazi yatahalla fi tariqin nas aw fi zillihim," iaitu orang yang apa nama membuang air ia ni najis di jalan Arab di jalan orang ataupun di tempat teduhan mereka nah jadi maknanya kalau kita tidak melakukan yang demikian maka kita dapat pahala sunat jadi memang kita tak pernah buat benda yang macam tu jadi kita pun tak sangka rupanya ada pahala sunat kepada kita kerana kita mengelakkan diri daripada membuang ataupun qada hajat pada tempat-tempat tersebut yang ketiga harus qadha hajat. Harus ni maknanya boleh buatlah. Nah. Jadi iaitu dia kata jika kita menghadap kiblat atau membelakangkannya. Jadi harus pula lagu mana? Maknanya kita duduk dalam bangunan yang jarak diri kita ada dengan apa jarak dinding dengan dirinya kurang daripada tiga hasta. Manakala tingginya melebihi daripada dua per tiga hasta. Ha, maknanya tinggi dia 2 per 3 hasta. Hasta ni biasanya lah tangan kita ni pendek je daripada hujung jari sampai ke siku tu. Ha, nah? Namun yang lebih afdal dan beradab adalah mengelakkan daripada kedua-duanya yang kita tidak menghadap ke arah kiblat kita ni banyak rumah beli bukan rumah kita buat sendiri kan rumah taman-taman terutamanya jadi orang yang buat jadi kadang-kadang memang kedudukan menghadap kiblat jadi maka kita nak nak ni payah maka kitalah yang pusing kita kitalah yang pusing maknanya mentimurkan atau membaratkan mengelak daripada kita menghadap ke arah kiblat baik yang keempat makruh kodoh hajat Nah makroh ni adalah perkara yang tak disukai oleh Allah Ta'ala Iaitu menghadap atau membelakang bulan dan matahari ha, Duduklah rumah kita tak tahu bulan kot mana, matahari kot mana ha, Di cerita ni orang duduk di jalan-jalan ni, luak-luak nah, Yang kedua melakukannya di tempat mandi Jadi kita ni itulah kita kata rumah yang kita macam rumah taman ni Maknanya kita kadang-kadang satu bilayang tu Itulah bilik mandi, tentu juga jamban. Jadi kalau Islam ni diajak, jamban ni maknanya diasingkan. Nah, Kemudian yang ketiga, bercakap-cakap kecuali darurat. Saya ingat saya duduk jaga budak-budak di asrama sekolah dulu, macam itulah kalau kita masuk bilik ayam, kadang-kadang kita nak tengok kelaku mereka kita pun masuk tumpang ke bilik ayam mereka pun. Jadi so, dia bercakap Orang beli ayam, beli ni dalam tu ada banyak beli ayam. Orang beli ni cakap orang beli ni. Lama lah. Nah, kita cerita sekali. Ha, baru dia tahu kata kita main. Nah, jadi maknanya kita nak habang. Kata jangan bercakap-cakap ketika berada ataupun ketika kita sedang kotor hajat. Nah, menghadap arah mata angin. Ha, ni kita tak tahu. Nah, kita bukan tahu sangat angin main. Kau nak habang boleh angin timur, angin barat kan. Kemudian berdiri ketika qada hajat. Ingat dulu satu ketika saya pi piarah adalah orang sakit, arwah adalah kaum kerabat saya juga Pipi Pipikan dia menangis dia kata nah, dia kata Allah, dia kata tak payahlah dia kata noh. Jadi maknanya kencing pun berdiri. Ah ha, maknanya tak dan dah. Ha. Ha, ah tak dan maknanya bila nak pi belayang tu tak dan. Ha, itu cerita lain tapi maknanya bukanlah dia mensengajakan uh, melakukan qada hajat itu dalam keadaan berdiri nah kalau yang sakit macam tu tak jadi makruh pun nah nak buat macam mana nah kemudian yang keenam berdiri atau berubah tempat sebelum beristinja sebelum cuci pi ubah tempat pi duduk tempat lain uh, nah uh, pernah dulu saya pi bawa rombongan dulu rajin bawa rombongan pi Singapura sampai sampai Woodland tu pakai pi lebih lebih le le Pakat-pakat publik -pakat orang tu pesan dah. Bawa botol, bawa botol ayam. Tapi pakat terlupa. Jadi pakat kalut nak pergi kecil tak bawa botol. Masuk-masuk dalam layak ayam. dah buang ayam baru pakat kayau. Ayam tak ada, ayam tak ada. Nah, nak buat macam mana ni? Kita katakan kan ada tisu dalam tu. Lah boleh ke? ada jadi, dia buat jadi pening. Sebenarnya boleh. Maknanya bila dalam keadaan tersebut, maknanya kita boleh beristinja dengan menggunakan benda-benda yang kesat termasuk tisu. Tetapi menggunakan air itu adalah yang kebiasaan kita dan terbaik. Okey, baik dah. Baik. Kemudian adab qadha hajat. Nah, ini sunnah yang diajak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Yang pertama menutup kepala. Nah, yang kedua memakai selipar. Yang ketiga membaca doa sebelum masuk ke tandas. Sebelum masuk tandas tu kita baca. Allahumma inni a'udzu bika minal khubsi wal khaba'is. Ha, bukan dah dalam bilik ayak baru baca di luar daripada bilik ayak. Nah. Kemudian masuk ke tandas dengan kaki kiri dan keluar tandas dengan kaki kanan. Ini adalah merupakan sunnah yang kita rasa macam kecil aja. Tapi kadang-kadang yang kecil ni pun payah kita nak buat. Payah nak jadi. Nah. Macam orang masuk masjid lah. Sunat masuk masjid dengan kaki kanan. Tapi kadang-kadang cuba kita duduk perhati tengok kadang-kadang. Lah. Saya dulu rajin juga masa bulan-bulan puasa sebelum-sebelum ni lah. Bukan tahun-tahun COVID ni bukan. Maknanya biasalah saya buat macam kita panggil kita nak nak ajak orang mengaji Quran, kita nak ajak orang mengaji Quran sebabnya kita nak kita nak paksa diri kita nak duduk kat situ. Di dalam masjid mendapat pahala yang atikaf. Jadi kita jemputlah orang terpulanglah siapa nak mai walk in untuk bacalah surah-surah apa pun kita nak tolong betulkan. Jadi bila kita duduk tu kita pun pandang dekat pintu seorang masuk kaki kiri, seorang masuk kaki kiri. Jadi kita nak habaq kadang-kadang untuk sunnah yang kecil ini pun kita susah nak latih diri kita menepati sunnah. nah. Sebab tu kita kena beringat nah nak naik masjid nah kaki kanan nah kemudian baca doa kemudian baca apa nama doa masuk masjid kemudian ber, apa nama kita niat beriktikaf di dalam masjid kadang-kadang benda tu pun sukar untuk dilakukan sama juga dengan masuk bilayaq yang kita masuk tiap-tiap hari, hari kita maknanya masuk dengan kaki kiri keluar dengan kaki kanan dan setelah keluar daripada tandas kita boleh bacalah Selalu kadang-kadang orang baca Alhamdulillah Alladhi azhaba anil azha Afani Segala puji bagi Allah Yang telah menghilangkan daripadaku penyakit Dan memberi afiat kepadaku Tapi kat buku ni dia ajak kita lagi bagus Ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhaba 'anni al-adha wa 'afani Gufranaka. keampunanmu lah ya Allah yang kami pohon nah sebab apa kita takut kalau kita buang ayat maknanya uh, tidak selesai urusan kita membersihkan diri kita daripada najis al-baul kencing ataupun al-ghaid najis besar. Ha, nah. jadi yang itulah kita nak jadi ghufranaka alhamdulillah. Keampunanmu ya Allah dan segala puji bagimu ya Allah. Allazi azhaba al anni yang telah menghilangkan daripadaku al-adha penyakit ni Kalaulah najis tak boleh keluar, oh teruk kita. Nah, uh, ada orang apa nama tak boleh buang kentut saja nah Allahu akbar terpaksa pergi masuk hospital bayar beribu-ribu kalau masuk swasta tu nah ha ah, punca dia nak buang kentut tu tak boleh nah kemudian ini satu doa setelah kita selesai tu kita boleh baca doa ini nah iaitu doa yang penting ni Allahumma tahir qalbi minan nifaqi wa hass farji min al fawahish ya Allah sucikanlah hatiku. Allahumma ya Allah. Tahir qalbi sucikanlah hatiku minan nifaqi daripada sifat munafik. Wa farji dan peliharalah kemaluanku minal fawahish daripada perkara-perkara kejahatan-kejahatan yang berupa seksual. Nah. kemudian yang ketujuh kita dilarang bercakap-cakap. Nah, ini adalah adab dalam kita untuk qada hajat. Baik. Ada satu perkara penting bagi kita orang tua-tua ni maknanya bila kita dah berumur ni ini iaitu istibrak. Istibrak ni apa dia? Maknanya mengeluarkan sisa-sisa najis. kadang-kadang kan jadi uh, uh, apa nama kita ni banyak banyak juga uh, yang orang lah yang mendapat penyakit penyakit kencing tak lawas uh, terkencing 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 lah betul jadi maka ini adalah satu rawatan yang boleh kita buat ni uh, iaitu istibro mengeluarkan najis ataupun sisa-sisa najis setelah qada hajat nah jadi uh, kalau kencing tu maknanya kita boleh lakukan dengan cara berdehem berjalan berulang-ulang kalau orang lelaki maknanya dia urutlah benda dia tu kemudian kita mencangkung tu kita memberatkan di sebelah kiri ha, uh, nah. Ataupun bagi orang perempuan maknanya lepas kencing tu kita boleh pegang pada ari-ari senang je ari-ari tu angkat je perut kita. Ha, kita ni pakai tu ada banyak tu angkat je perut tu tekan pada ari-ari dan kita berdehem. Nah untuk mengeluarkan sisa-sisa air kencing tersebut. Hukum istibrak ini adalah sunat. Setelah selesai qada hajat jika dikhawatiri najis akan terkeluar kembali. Betul, kadang-kadang kita terkencing. Uh, tapi lepas tu kita rasa macam ada orang tanya, Dato' Ustazah, uh, saya ni dah ambil semayang. Biasanya bila dah ambil semayang, saya ambil semayang. Tiba-tiba dia kata ada, air, rasa macam ayak keluar. Uh, dia kata, adakah ayak tu, dia kata ayak yang mungkin kita basuh kencing tadi? Saya pun kata macam mana yang nak boleh tersangkut Di bahagian dalam kita tu Bukan ada benda-benda yang boleh menahannya Jadi maka dengan kerana ni Ini kadang-kadang adalah sisa-sisa kencing -sisa kita Sebab itulah kita kena berhati-hati Pernah satu kisah Saya pun pernah cerita dah rasanya kot nah? Bagaimana Nabi SAW berjalan dengan para sahabat Dan sampai pada satu kuburan Nabi kata kamu tahu tak apa yang berlaku pada kuburan ni? Jadi para sahabat pun nak jawab apa? Allahu wa a'lam. Allah dan rasulnya lebih mengetahui. Nah, lalu kata Nabi ini dua orang perempuan sedang diseksa oleh Allah Ta'ala. Nah, kenapa? Kerana yang seorang ini tidak beres urusan kencingnya. Ha, tadilah kita kata tu yang meleleh-leleh tadi. Yang dia pula menyangka kata itu adalah air bekas basuhan kencing. Ha, jadi maknanya kita kena ambil berat lah maknanya. Sebab itulah kita kena ambil berat dan soal istiabrak dan membersihkan najis tersebut. No? Ha, jadi nah, dan seorang lagi Nabi kata dia ni diseksa kerana an -namimah. Suka bawa mulut ah ha, pisana bawa mulut pisini bawa mulut siapa yang tak bawa mulut semua orang bawa mulut maksudnya dia suka menyampaikan menyampai ceri cerita ah ha, jadi wal a'udzubillahi min zalik jadi kalau yang kita kata yang perempuan bawa mulut tu padanlah dia dapat azab daripada Allah kerana jahat tapi kalau yang kencing ni maknanya urusan teknikalnya tu uh, apa nama apa nama urusannya tu apa orang panggil apa nama Uh, apa nama uh, maknanya kalau kalau kencing ni kita rasa macam teknikal lah nah sedangkan kalau yang anamimah An tu memang jahat lah nah jadi wal a'yaz billah min zalik tak sanggup kita ni nak berhadap dengan azab Allah taala nah, jadi maknanya jadi bagi kita yang berumur yang muda ni maknanya muda-muda tak ada masalah nah tapi bagi kita yang tua-tua ni maknanya istibrak ni sangatlah kita kena utamakan bila kita buang air. Baiklah. Kita akan masuk perkara berkaitan dengan istinjak. Apa dia pula istinjak? Istinjak daripada segi bahasa ialah menanggalkan atau membuang kekotoran. Pada syarak pula ialah menghilangkan kotoran daripada kubul dan dubur. Maknanya daripada kemaluan bahagian depan dan belakang setelah kita kotor hajat. Hukum beristinja adalah wajib. jadi mencuci dia itu adalah wajib oleh sebab keluarnya sesuatu daripada kubul dan dubur. Nah, sama ada seperti tahi, air kencing, nah ataupun kadang-kadang jarang-jarang keluar mazi, darah atau wadi. Nah, jadi ada dua cara beristinja, iaitu yang pertama menggunakan batu dan yang kedua menggunakan air. Nah, beristinja dengan batu ialah menggunakan benda-benda yang kesat dan pejal, termasuklah juga kayu, kertas atau tisu untuk menghilangkan najis. Sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Abdullah bin Mas'ud yaqulu atan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam al-Ghaid. Ana fa amaroni an atihu bi salasati ahjar Fawajatu hajarain Nah, wal tamas tu asalis falam aji duhu faakhod tu rausatan faatay tuhu biha faakhod al hajarain wa al qurasati wa qala hazarik sun. Nah, nah, jadi di Abdullah bin Mas'ud satu hari dia kata dia berjalan dengan Nabi dan Nabi apa nama nak buang ayam sah. Nah, jadi Nabi telah meminta kepada Abdullah tolong ambil batu lah kepadanya. Nah, tolong ambil batu. Ha, nah, jadi Baginda menyuruh aku mengambil tiga batu kepada Baginda. Aku hanya memperolehi dua biji batu dan yang ketiga, na, aku tidak memperolehinya. Kemudian aku mengambil najis haiwan yang keras. Jadi memanglah di padang pasir tu sebab itulah kita ni bila nak pi apa nama melontar tu kadang-kadang kita kutip juga batu di Muzdalifah dan kita duduk kat situ kita cari batu kat situ. jadi ada tempat air apa semua elok kan kita pi basuh. Kena pi basuh sebab kadang-kadang kita tak ketahuan batu tu sebab najis unta ke najis kambing dengan kena panah tu dia jadi keras. Ha, jadi maknanya bila kita basuh benda tu akan relai. Maka kita tahu dia adalah bukan ba, bukan batu. Sekejap kalau kita tak basuh tu sebab tu sunat basuh. Kalau so, sekejap kita pilih lontang di jamarot tu bukannya kita pilih lontang batu. Lontang najih. Walayah zubillah min zalik. Tak maulah kita buat kerja-kerja yang sia-sia lagu tu. Ha, nah. Jadi nah, Nabi mengambil dua batu daripadaku Nah, kemudian apa nama membuang Uh, najis yang tadi kita kata keras tu nabi dia kenailah jadi buang jadi maknanya menggunakan batu. Jadi kalau kita tengok eh nabi menggunakan dua batu sedangkan sunatnya ialah tiga batu. Jadi maknanya batu tu mungkin besar dia ada bucu-bucu dia. Jadi kita boleh guna bucu kalau sebiji batu pun kita boleh guna. Kalau batu tu besar maknanya kita guna bucu balik ni, kita guna bucu balik ni dan kita guna bucu balik ni. Ah ha, baik nak. Jadi baik, Mari kita tengok ada syarat-syarat nak menggunakan istinja dengan batu. Macam saya cerita tadi rombongan pergi Singapura tu. Nah, kayau ayam tak ada kan. Kita kata guna tisu dalam tu lah. nah. Na. Tapi dengan syarat. Dengan syarat maknanya terangkat najis. Dengan syarat maknanya kalau kita beristinjak dengan batu. Najis tu akan terangkat dengan syarat. Syarat yang pertama najis tu belum kering. Maknanya maknanya elok-elok habis tu kita terus menggunakan batu untuk kita istinjak tiga kali lah. Maknanya tu dah, ataupun tiga biji batu. Kemudian yang kedua najis tersebut tidak melebihi daripada safah dubur. Maknanya kawasan dubur tu, dia tak pilah sampai merata-rata tu. jadi maknanya baru boleh menggunakan. Jadi maknanya kalau buang ayat besar tu, kita ada lorah tu, kawasan tu lah. Nah, dan yang ketiga, najis juga kalau kencing, dia tidak melebihi hasyafah dakar Maknanya bagi orang lelaki-lelaki itu Dia tak pilih naik sampai ke atas dan sebagainya Maknanya pada kawasan keluar air kencing saja Kemudian Kencing tersebut tidak terkena najis Macam mana itu? Maknanya kadang-kadang sebab itulah kita kata Kalau kita masuk bilik air Bilik air awam ke Bilik air rumah kita ke Sebelum kita menggunakan bilik air itu Kita cerok dulu Kita cerok dulu maknanya Supaya tidak ada najis Orang lain terlekat kat situ Uh, nah. Uh, jadi dan bila kita dah sudah guna, corak balik supaya orang lain dapat menggunakannya dengan bersih. Islam ni diajak kita atuhur At minal iman. Nah. Uh, jadi kadang-kadang anak-anak kita pun kita kena pesan. Kadang-kadang oh, nak flash pun malah dan sebagainya. Nah? Kita pun heran nah. pasal apa? Malah nak flash benda kecil-kecil tu senang. Sebab benda-benda ni dengan, dengan syaitan syaitan ni dia sajalah maknanya memberi kita rasa payah untuk buat benda-benda yang mendatangkan pahala. Hatta nak flush jamban pun, nak cuci, nak bersih pun ada jadi malas semua, nah. Baik. itu kita masukkan dan yang kelima, tempat keluar najis tidak disentuh oleh sesuatu yang basah dan suci. Sekiranya tidak memenuhi syarat, maka wajiblah beristinja dengan air. Maknanya tak ada lah benda-benda lain lagi yang menambah-nambah jadi basah dia tu. Kemudian yang keenam, menggunakan sekurang-kurangnya tiga biji batu yang saya sebut tadi. Atau tiga bahagian daripada sebiji batu besar. Jika tiga biji batu itu masih tidak menyucikan, maka hendaklah ditambah. Maknanya lagi dia ada najih, warna dia, rasa dia, bau dia. Nah, Jadi maknanya rasa dia apa dia? Licin tu dan nah, sebab tu kita kata lagi dia dok licin maka dia dikira sebagai najis macam kita basuh dengan tangan pun menggunakan air lagi dia dok licin maka kita kena basuh sampai dia jadi ke sampai dia jadi kesat okey baik nah baik an Salman qala nah daripada sulman radhiyallahu anhu menceritakan sesungguhnya nabi SAW alaihi wasallam telah mengajar kamu nah mengajar kami nah mengajar kamu semua perkara termasuklah cara membuang air. Lalu dia berkata, benar. Sesungguhnya baginda melarang kami menghadap ke arah kiblat ketika membuang air besar dan kecil. Melarang kami beristinja menggunakan tangan kanan. Menggunakan kurang daripada tiga batu. Dan beristinja dengan najis dan tulang. Maknanya Nabi mengajar kita. Jadi kita carilah agama apa yang ada cerita ni sampai bab mengangkat hadas pun. Mengangkat Najih pun diceritakan. Jadi tak ada agama yang menceritakan sampai ketara ni kepada kita. Jadi maknanya sungguh kalau kita tengok tang tu pun tak eduk kaji banyak-banyak adalah. Kalau orang yang tak tak Islam dia mengkaji, dia akan pilih Islam. Dan, nah? tapi kenapa dia tak pilih Islam? Kerana dia tak dapat hidayah. kerana dia tak dapat hidayah. Nah, jadi baik dah. Jadi haram kita beristinja menggunakan tulang atau najis yang telah keras. Tadi kita dah sebutkan, yang kedua menggunakan sesuatu yang tertulis kata-kata yang mulia seperti ayat Quran, hadis, ilmu yang bermanfaat, nama-nama nabi, nama malaikat atau alim ulama. Dan juga tidak boleh menggunakan sesuatu yang lembut dan licin seperti tanah perwek, kaca dan buluh. Saya nak cerita pengalaman saya lah menggunakan uh, maknanya satu hari itu uh, kita dalam perjalanan lah singgah di satu masjid jadi nak semayang. Entah macam mana ni dah tua-tua ni tiba-tiba dia nak kata muntah bukan dia macam terjeluak ha, tapi orang kata jeluak ni budak-budak selalunya kan tapi tiba-tiba ustazah pula pergi jadi jadi dia kenalah sedikit pada bahagian tudung bila kena pada bahagian tudung tu kan kita pergi masjid tu cantik bukan main kapet pun tebal elok apa semua kan cari bilik air adalah bilik air eloklah bilik air tu nah lepas tu kan bila kita basuh-basuh tudung kita ni bila kita cium masih lagi ada bau masih lagi ada bau jeluak tu. Ha, muntahlah juga sebenarnya walaupun sikit tu jeluak tu sikit kan. Apa ha, nak cari? Masjid elok. Sabun tak ada langsung. Ha, nah sabun tak ada langsung. Nah Kita pun tak bawa lah pula sabun-sabun dalam beg tangan kita. Jadi nak guna apa ni cari pasu bunga. Nak ambil tanah-tanah dalam pasu bunga tu pun tak ada juga pasu bunga tu. Belah orang perempuan tu nah. nasib baik tengok-tengok ada selungguk pasiak jadi ada orang buat construction sikit tu jadi usaha pun korek kat dalam tak berani ambil di luar takut tai kucing kan kadang-kadang kucing bila pasiak dia suka berak tu jadi kita kau suar tangan masuk di dalam ambil pasiak tu sikit kemudian kita pun bubuhlah pada tudung kita kita pi basuh ha kan tanah tapi maknanya dia dapat menghilangkan bau kalau tak hilang bau macam mana kita nak sembahyang Uh, itulah keadaan dia. No? Jadi maknanya Allah Ta'ala buat, maknanya batu itu pun dia boleh menghilangkan najis. Uh, nah? Sebab tu dia kata, nah? jadi maknanya kita boleh menggunakan batu. Dan lebih cantik kita menggunakan batu dan kemudian kita menggunakan ayam. Hmm, payahlah nak pergi cari batu itu. Nah? Baik, harus beristinjak kalau dah tak ada apa? Harus beristinjak menggunakan rumput atau kayu walaupun ia adalah makanan haiwan dan serangga tak ada apa kita nak ni tak ada nah, jadi maknanya ada rumput ya tentu maka kita boleh mengambil rumput tersebut walaupun rumput tu adalah makanan kepada haiwan-haiwan nah kemudian beristinja dengan air jadi menggunakan air mutlak untuk menghilangkan najis sehingga dizonkan dizonkan maknanya sehingga kita menyangka dengan sangkaan yang kuat telah hilang najis dan sifat-sifatnya warna, rasa dan bau. sebab itulah sunat kepada kita bila sudah kita menunaikan qadha hajat kita dah masuk semua kita baca ghufranakal hamdulillah allazi azhaba 'anil adza wa 'afani mudah-mudahan benar-benar kita menghilangkan najis tersebut nah jadi maknanya dan diterima Allah sebab kalau tak beres Pak najis untuk tak beres untuk tak beres solat pun tak beres jadi wallahu alam setakat tu ada tak pertanyaan apa-apa saya sejak cuti raya ni ni lah baru kuliah ni. Nah. Kemarin pun saya kata batal dah dulu. <laughs> nah. Saya patut hari Jumaat biasanya saya ada kuliah apa nama kefahaman al-Quran ayat ya ayyuhallazina mm -hmm. amanu. Depa kata ni kami pakai duduk depan pintu ustazah. Ah uh, dalam pintu, pintu, ni lah pintu apa nama Allah ni lah online ni lah kan. Uh, link tu. Oh, uh, saya kata Allah cuti lah baru hari baru hari apa masih lagi hari tasyrik. Ha, nah, tengok tu nak mula tu. Saya ha, tapi saya, nak, hari... tanya. saya, saya boleh, nak tanya. boleh, boleh, kan? silakan. Hah? boleh, boleh, Waalaikumsalam warahmatullahi Ibu e, Umi ni. Ya. Yeah. Uh, baik. Saya nak tanya apa ni. Adalah pernah jadi dulu kan di Masjidil Haram. Di situ yeah. kan ada banyak burung berpati. Ya. Yeah. Kan? Ha. Uh, jadi kita pula bawa ayam pun macam ayam spray ni, ambil semayang tu. Ya yeah, ya. Yeah. Kan, bila burung berpati ni dia dalam kalut-kalut tu dah orang dah hazan dia macam ter, ter terlepas lah dia punya najis tu terkena lah kita. Ya. Right. Jadi a uh, Adakah masa tu dah orang dah hazan nak semayangkan? kan? Jadi kita memadai yeah. tidak kalau kita cuci dengan ayak kita sikit ataupun dengan tisu basah saja. Oh, uh, dia jadi itulah maknanya apa nama kita kena guna ayak lah. Yang pertama kita kena guna ayak Sebab maknanya ayak mutlak Jadi saya kalau tisu basah tu Saya tak pasti Sebab dia ada bau dan sebagainya kan Jadi hmm. saya tak berani nak kata dia Jadi dia satu yang mutlak hmm. uh, Jadi maknanya kalau kita menggunakannya Kemudian dan sebagainya tu lain lah Tapi maknanya kita perlu Yang pertama kita kena hilangkan najis tu dulu Maknanya kita ambil tisu kering Ataupun tisu basah sekalipun Kita keluarkan najis tu Kemudian kita kena tuang ayak lah Maknanya sekurang-kurangnya dua kali insyaAllah. Tadi saya ingat Cik Gomi ya. nak tanya ya. saya pasal uh, najis yang kita ni pakai kasut. Kan? Ini uh -huh. kita pakai kasut, kemudian apa nama kita lalu di kawasan-kawasan tu kadang-kadang memanglah uh, jadi najis tu banyak. Kadang-kadang kita mengelak-ngelak-ngelak-ngelak gitu kan? Hmm. Jadi maknanya kemudian kita bawa pi sampai ke kita kata macam mana tu kita pun buang kasut lepas tu kita pun pijak orang lain pun pijak kita kata jadi kat, kat lantai tu sebelum kita masuk dalam masjid takut kita terpijak kan jadi terpijak hmm. dengan kaki yang kering aa, dan kita pun orang kata apa jadi memang kita pun dalam perjalanan memang mengelak-ngelak cuma kita bimbang saja yang tu kita panggil umu balwa dan dia tidak menjejaskan daripada segi kesahan solat kita insyaallah ha nah Ha, baik, jadi maknanya baik. yang itulah. Terima kasih Cik Robi. Ha? Nah, terima kasih. Sama-sama. Baik. Na? Jadi insyaAllah ada lagi tak soalan sebelum kita nak masuk kepada isu sama. Boleh on kan mic pada siapa -kan nak tanya soalan. Ah, ha, itu dia besar tu. Ha, masjid Al-Huda. Okay. Uh, ha, okay. ada, ada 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 tak? Kalau tak ada saya nak masuk dulu buat sama. Ha, sementara hmm. tu tak apa. Kalau ada soalan nanti bagi tahu kemudian. Okay baik. Nah. Boleh. Mari kita tengok isu sama samak ni ataupun setengah orang dia panggil yang ni sertu. Ha tak tahulah samak ke sertu saya pun tak tahu tapi maknanya samak ni apa dia? Samak ini ialah menyucikan kulit haiwan dengan menggunakan benda-benda yang tajam atau kelat seperti tawas, buah manjakani ataupun bahan-bahan kimia. Ni macam kita lah baru ni buat korban, macam kita buat korban, kita pakai ambil kulit lembu tu, kemudian kita cuci dia. Kita cuci-cuci dia menggunakan benda-benda yang tajam tu. Kemudian kita pun jemuk lah sampai dia kering. Uh, untuk kita gunakan uh, apa nama kulit tu nak buat beg tangan lah jenama apa nama jalan kelang lama ke apa kan uh, boleh lah kita buat lagu tu uh, jadi nah apa nama ini kita kata samak uh, nah syarat sah samak uh, maknanya semua kulit boleh kita gunakan untuk samak nah semua kulit. Kecuali kulit binatang, anjing ataupun babi. Ataupun anak yang lahir kacukan daripada anjing dengan babi. Ataupun anjing dengan binatang lain. Ataupun babi dengan binatang lain. Yang tu tak boleh. Ada, nah, tapi macam kita kata hata kulit bewak lah. Kulit ulang lah. Maknanya tak masalah. Maknanya setelah dia bersih. Dia boleh digunakan. Kita boleh gunakan nak buat beg tangan ke apa ke. Ha, baik. Nah. Uh, baik. Cara menyucikan hendaklah dibuang terlebih dahulu darah, lemak atau lendir yang ada pada kulit haiwan tersebut. Kemudian kita gunakan benda-benda yang tajam atau kelat seperti tawas, buah manjakani atau bahan kimia untuk menanggalkan segala kotoran. Nah, dan apa nama maknanya dijemuk sampai kering. Maknanya kita boleh menggunakannya hatta untuk menjadikan dia sejadah sekalipun. Jadi satu ketika tu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Isteri-isteri uh, dia bersembang Ya agak-agak kita ni Kalau Rasulullah ni meninggal nanti uh, Siapa yang akan ikut Rasulullah paling cepat Mereka uh, berebut-rebut Nak jadi orang yang paling cepat Mengikuti Nabi SAW Lalu Nabi SAW menyatakan Bahawa orang yang paling cepat Akan mengikut kematian Nabi Adalah orang yang panjang tangannya Mereka uh, pun lah tangan Eh tak Maknanya lebih kurang je tangan tu kan Kita duk buat baju berapa tak ingat dah lama dah tak buat baju kan Jadi uh, jadi maknanya ukur lebih kurang tangan Nah, ha? Akhirnya setelah kematian uh, Umul mu'minin Sayyidatina Zainab binti Jahshin Barulah mereka pakat tahu Rupanya Zainab ni lah Dalam kalangan isteri Nabi yang paling panjang tangannya Panjang tangan Melayu mencuri Tapi panjang tangan ini Maksudnya banyak kebajikan Sebab Zainab bin Jahshin ini Dia ada industri sendiri Industri dia ialah industri Mensertu kulit-kulit binatang Atau mensamak kulit-kulit binatang Dan kemudian dijual Kita tak tiru isteri Nabi kan Dia ada industri dia Kraftangan dia Iaitu maknanya dia dia membekalkan kepada orang iaitu dia ada kepakaran kepakaran menyamak kulit-kulit binatang untuk dijadikan peralatan-peralatan pakaian dan sebagainya. Ah ha, nah jadi Allahu akbar. Mai kita tengok sedikit persoalan samak. Jadi semua jenis kulit haiwan yang halal atau yang haram dimakan kecuali anjing dan babi serta keturunannya menjadi suci setelah disamak. Ah ha, nah Uh, tapi kita tengoklah bulu, tulang dan tanduk haiwan yang haram ataupun yang halal dimakan tetapi tidak disembelih menurut syarak adalah najis dan tidak akan menjadi suci walaupun telah disamak. Sungguh pun begitu, sedikit bulu pada kulit haiwan yang sudah disamak adalah dimaafkan ah ni dah panjanglah cerita ni kalau cerita ni kita kata tulah kalau kita ni belah kucing nak belah kucing lama-lama tua bulu luruh dan sebagainya tu kita nak kena berhati-hatilah nah jadi kalau rumah-rumah yang belah kucing ni dia tak boleh biang kucing ni duduk sampai semua kawasan maknanya kita kena ada compound compound kucing tang mana compound kita tang mana kan jadi maknanya untuk mengelakkan kita daripada terkena bulu-bulu tersebut nah terutamanya dalam keadaan kita baru ambil semayang dan sebagainya no jadi nak buat baik pun dia kena berhati-hati jugalah no benda-benda yang semacam ni okey kita masuk kepada yang ketiga. nah kita nak laju sebab kita lepas ni kita nak pergi kepada wuduk. Nah, ya ini satu benda yang kita selalu abaikan iaitu bersugi, bersiwak. kita selalu abaikan nah, jadi mari kita tengok sedikit. Bersugi atau bersiwa ialah membersihkan mulut dan gigi. Hukum bersugi adalah sunat. Terutama ketika hendak solat. Sehingga Nabi SAW bersabda. Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwa ki'inda kulli wudu'in. Ha, nah. Apa Nabi kata? Nabi kata laula kalaulah tidak an asyqa memberatkan ala ummati ke atas umatku la amartuhum pasti aku akan memerintahkan mereka bisiwaki dengan bersiwak ainda kulli wudu'in setiap kali mereka hendak berwuduk. Ha, jadi kita tengoklah keutamaan kepada bersiwak itu. Nah, yang kita pun tak perasan dah kelebihan bersugi tu guna kayu sugi tu dah. Yang pertama kita mendapat keredoan Allah ha, Jadi maknanya orang yang semayang dengan keadaan bersugi Kita kata kita tak ada lah kita bergigi Boleh juga bergigi pun Tapi maknanya fadilat bersugi itu kita tak dapat ha? Tapi keredaan Allah kita dapat Tapi dia kata dengan bersugi kita dapat mencerahkan mata kita Dapat mencerahkan mata kita oh, Tak payah nak pakai cermin mata Mencergaskan otak kita Melambatkan uban. Hmm, baru tahu ni dia kata kan. Ha, tak apalah. Kemudian menghilangkan kahak dan lendir. Dan lagi apa lagi? Melipat gandakan pahala ibadah kita. Subhanallah. Kemudian melambatkan bongkok dan sakit buah pinggang. Kemudian memudahkan keluar roh ketika sakaratul maut. Ketika Nabi SAW hampir wafat. Ketika tu masuklah saudara kepada Sayyidatina Aisyah Abdullah bin Abu Bakar masuk. Dia membawa satu kayu sugi yang baru. Kemudian Nabi SAW dah tak larat dah masa tu. Memberi isyarat kepada Aisyah minta kayu sugi itu daripada Abdullah. Dan Abdullah itu pun memberikanlah kayu sugi itu. Dan Aisyah pun sebab kayu sugi mula-mula nak guna kerah kan. Jadi Aisyahlah yang melembutkan dan menggigitnya dan memberi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengok ketika nak mati pun ketika nak wafat pun Rasulullah bersugi untuk memudahkan keluar roh ketika kita dalam keadaan sakaratul maut Nah, inilah kita nak kena jaga. Nah, kadang-kadang kita jaga orang tua, tua kita, tu kita, mak kita, mak menakan kita yang sakit dan sebagainya. Nah, asyik bagi makan je, tapi kita tak pernah pun ruang cuci dalam mulut dia. Jadi macam mana lah ruh nak keluar dengan senang, Nah, ha, jadi maknanya kita boleh buat lah kalau kita kita kata macam kita ni kita ada tuala kita boleh gunakan tuala kemudian celup dalam air suam-suam kemudian kita ruang dalam mulut dia Ha, nah kemudian baru kita boleh menggunakan kayu sugi dan sebagainya ini boleh kita buat, nah insyaallah. Nah jadi saya nak menyebutkan ni kalau kita bagi anak anak kita guna, cucu cucu kita guna, mencerahkan mata dia, kemudian mencergaskan otak dia, kemudian memperolehi keretaan Allah. Ha, ini kita boleh buat pada anak cucu kita. Jadi kita pergi beli kayu sugi, ha, kita gunakan insyaallah. Jadi waktu sunat bersugi ialah ketika hendak solat, ketika hendak berzikir, nah, ha, ini kadang jaga-jaga tengah malam, nah, jaga tengah malam, jaga pukul dua, jaga pukul tiga, zikir, kan? Mulut pun maknanya tak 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 ada nak mangkit gosok gigi lagi kan? jadi, nah, no, Allahu Akbar. Kalau kita tengok para ulama ni, maknanya dia nak mulakan doa dia pi berwudu maknanya dia gosok gigi dia bersugi dia maknanya dah hendak mencari keredaan Allah taala nah no? nah jadi cuba kita tengok anak-anak di sekolah remaja-remaja anak-anak kita lah maknanya kena duk tegur ni nah kalau kita tanya-tanya gosok gigi sekali pagi oh makan dan macam-macam tidur dengan tak gosok gigi tu Nah, jadi mananya ketika hendak solat, ketika hendak berzikir, ketika hendak berwudhu, bahkan ketika nazak seperti yang dilakukan oleh junjungan mulia Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ketika lapar dan dahaga sekalipun, ketika berubah bau mulut, ketika hendak membaca Al-Quran, ketika hendak tidur dan bangun daripada tidur, ketika hendak musafir atau pulang daripada musafir. Ya. No? Saya dulu kan berulang jauh uh, saya duduk di Bertam. Uh, cantiklah ritme dia mengajak di air hitam. Pedah tu. Oh, uh, jauh kan. Uh, 130 km. Jadi saya kerap berulanglah no? sebab ada anak di sini dan sebagainya. Macam-macam uh, saya cuba nak menghilangkan mengantuk ketika drive. nah. Uh, no? Jadi makan buah kurma. Uh, makan buah kurma tu okey juga. Lepas tu kan buah kurma tu kita tinggalkan dalam mulut kita kan Orang kata takut tertelan, tapi Alhamdulillah tak pernah tertelan Tapi tak berapa seronok guna buah kurma ni Kadang-kadang gigi kita ni bila dah tua-tua tu Dia besar lah ke depan ke belakang dan sebagainya kan Jadi jenuh minum ayam maknanya untuk kita menghilangkan Apa nama kurma-kurma tu Lama-lama menggunakan buah-buah apple pula Ayah pula kena bawa bekah Macam-macam kan? lah cara untuk menghilangkan mengantuk kan Uh, lama lama menggunakan kayu sugi maknanya sepanjang perjalanan jauh tu tak lelah eh? nah dan Allahu akbar dan dan kita pun rasa selesa Lapak pun tak jadi lapak, Dia jadi kenyang. inilah kelebihan daripada bersugi. Yang saya sendiri pun apa nama rasa telah mengamalkannya. Alhamdulillah. Hari itu saya dengar radio Aikim ni. seorang doktor. Doktor Gigi. Pakar-pakar lah juga menceritakan tentang kehebatan menggunakan kayu sugi. Ha, jadi dia kata dia menggunakan dua pada waktu pada pada waktu-waktu tertentu dia menggunakan buruh gigi. Tapi pada waktu-waktu tertentu dalam keadaan yang sibuk dan sebagainya dia menggunakan kayu sugi. Pengalaman saya pergi ke Korea, nah Saya kata ini baguslah satu yang saya dapat di Korea Saya lah di satu mall pun tak tahu lah tak ingat dah ada orang bawa ikut jelah kita ni nah apa uh, nama jadi kan saya tengok kan masa kita beratong, uh, dalam tu dalam bilik ayang tu oi dia pun semua pakai bawa beri gigi jadi sebelum sampai di sing tu depa pakai dua beri, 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 beri dah gigi depa. Oh, jadi maknanya ini satu budaya yang bagus. No? Nah, sebab maknanya gigi yang bersih menghasilkan kualiti ayak liok yang bagus. Kualiti ayak liok, ayak, ayak liok yang bagus itu juga enzim-enzimnya itu juga membantu uh, mencerna Ah, ha, maknanya sistem-sistem dalam badan kita. Ah, ha, jadi ini kita nak kena habaq dekat anak-anak kita kan. Kadang-kadang ha, ah, nak gosok gigi nah. Hmm, kalau saya dulu saya tegok aja nah, tapi tegok pelan-pelan dah. Nah. Ni kena rajin gosok gigi. Kita nampak kadang-kadang merah, kuning dan sebagainya tu, nah. Kemudian nah, alat-alat bersugi dia kata kita boleh guna kayu sugi. Lah ni senang boleh pergi beli, -beli je di mana-mana pun ada sabut hmm, tak ada siapa Kupah nyok lah ni kan mayang kelapa oh teruk juga nak ambil tu nah kemudian berus gigi dan ubat gigi yang halal ah ha, ini kita nak ambil pesanan ni kita kena ambil lah sekarang zaman sekarang kita mudah untuk mendapatkan yang halal masa zaman kita budak-budak dulu mana ada nah mana ada yang halal tu semua dikeluarkan oleh orang bukan Muslim. Sekarang kita ada pilihan. Saya tak jadi ejen pun pada halal gel. Tapi maknanya saya selalu bagi tahu uh, halal gel. Sebab halal gel ni daripada manufacturer dia uh, Sampailah kepada jualannya adalah uh, Muslim. Uh, jadi boleh kita cari yang halal. Nah. Jadi kemudian apa-apa sahaja yang kesan yang dapat membersihkan gigi mungkin kain dan sebagainya dalam keadaan-keadaan tertentu. Wallahu alam. Ada apa dah nak tanya setakat tu? Kita dah sampai 9.22. Ingat dah nak masuk waktu wuduk dah. Macam mana apa nama Adinda Rafidah? Bolehkah kita teruskan lagi? Alhamdulillah, Alhamdulillah boleh saja. Tapi boleh je aku Ah, dah ada takut kan. yang tak makan nasi lagi kan. Boleh ha, Ustazah. Menarik. Ha, boleh dah. Menarik lah insyaAllah. Ah, ha, jadi isu penting lah kita nak masuk sedikit. Tak banyak lah kita masuk sedikit saja. Bab wuduk. Mari kita tengok sedikit. Bab enam. Uh, apa dia wuduk? Wuduk ni datang daripada perkataan riak. Riak tu cahaya. Ha, nah. Jadi wuduk daripada segi bahasa ialah bersih dan bercahaya. Ada nah, sebab tu orang yang berwudu elok-elok di hari akhirat nanti dia akan bangkit dengan wajah yang bercahaya-cahaya insyaallah. Nah dan daripada segi syarak pula ialah membasuh anggota tertentu dengan air mengikut cara-cara tertentu dengan niat berwudu kerana Allah Taala. Firman Allah Ta'ala Bismillahirrahmanirrahim Ya ayyuhallazina amanu Iza kumtum ila salati Fagasilu juhakum Wa aydiakum ila marafiqi Wa msahu biruusikum Wa arjulakum ila al-ka'bayin Ada dua perkataan Yang Ustazah nak tegaskan di sini Kalau kita ada pen merah ke highlighter kan Kita boboh Fagasilu dengan wamsahu Nah Allah kata apa ya ayyuhallazina amanu wahai orang yang beriman izaqtum ilas solati apabila kamu hendak mendirikan sembahyang fagsiluw wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq hendaklah kamu basuh wajah-wajah kamu dan tangan-tangan kamu hingga sampai ke siku apa makna basuh basuh ni maksudnya air itu mengalir dan menitik ada dia mesti mengalir dan menitik. Maknanya dia boleh jadi, maknanya dia adalah tumpah-tumpahannya tu. Ada. kemudian wamsahu bi ruusikum dan sapulah kepala kamu. Wa arjulakum ilal ka'bain sapu. Sapu ni ayak tak menitik pun tak apa. maknanya kalau kita sapu ayak yang lekat di tangan kita sapu itu memadai. Tapi kalau muka dengan tangan dia mesti air mengalir dan menitik. Saya nak cerita ni kita di rumah tak ada masalah kita guna banyak tapi ini cerita-cerita kita duk pergi Mekah lah insya-Allah tak lama tahun depan boleh lah kita pakat pergi Mekah dah keluar kenyataan kata umrah boleh pi mulai bulan Muharram no nah, tak apa hari dah nak Muharram ni dah jadi maknanya habis Zulhijjah ni Muharram lah nah jadi ramai kan di antara kita-kita pun yang ramai yang sudah mendaftar nak pi pada tahun 2020 kan dah bayar dan sebagainya kan InsyaAllah mudah-mudahan kita dapat pi. Jadi maknanya kita menggunakan spray Bila kita spray-spray ni Maknanya kita kena spray sampai dia meleleh ha, Jangan spray sikit dia tak meleleh Kita sapu tak menitik pun ha, Itu tidak sah ha, Jadi itu yang dimaksudkan dengan Farsilu Baik, rukun-rukun wuduk terbahagi kepada Enam perkara ni semua kita tahu dah Tapi kita nak ulang dan kita nak tengok dalil-dalilnya Yang pertama ialah niat ketika mula membasuh muka. Maknanya bila air tu turun, sunat kepada kita basuh mulai daripada ubun-ubun kepala kita. Ha, nah. Dan nah, kita dalam hatilah ni, nah, dalam hatilah tak lah lafaz. Nawaitu raf'al hadasil asgar, lillahi ta'ala saja aku mengangkat hadas kecil kerana Allah ta'ala ada nah, dan kita bahagian basuh muka ni had basuh muka adalah antara anak rambut ni kalau kita selok rambut kita kita nampak rambut itu turun-turun tu -turun sampai ke bawah dagu ada uh, hujung dagu ni kita kata bawah dagu lah kemudian daripada anak telinga kanan sampai kepada anak telinga kiri Ha, nah, dulu kita pernah buat contoh dah masa kita buat kelas dulu. Nah, Dan hendaklah air itu sampai pada bulu-bulu uh, di kawasan muka. Maknanya sampai ke kulit-kulit tu. Dan jika mempunyai janggut yang tebal bagi orang lelaki laki, -laki uh, memadai lah membasuh dengan zahir yang susah kan. Kalau yang tebal sangat tu. Oh, nah, yang tebal sangat tu. Nah. Kemudian membasuh muka, mestilah membasuh sebahagian daripada kepala, leher dan bawah dagu. Sebab tu ayak kita bila dia kena di atas ni, dia akan turun sampai ke bawah. Nah, kemudian yang ketiga, nah? Uh, di sinilah Imam Ghazali sajalah saya sebut sedikit Imam Ghazali sebut bila kita basuh muka tu kita berdoa pada Allah ya Allah dah uh, jadikanlah wajahku ini bersihkanlah wajahku putihkanlah wajahku ha perkataan putih putihkanlah wajahku sebagaimana orang yang soleh Jangan kau hitamkan wajahku sebagaimana orang kafir, orang munafik dan pendosa. Ha ini Imam Ghazali ajar. Bila kita basuh muka tu kita niatlah tu. Nah, ya Allah, niatlah dulu saja aku mengambil hadas saja aku mengangkat hadas kecil kerana Allah Taala. Kemudian bila basuhan seterusnya kita boleh niatkan ya Allah, putihkanlah wajahku sebagaimana orang yang soleh dan janganlah hitamkan wajahku sebagaimana orang kafir, orang munafik dan pendosa. Tak maulah kita yang tu. Ah, nah. Baik nah. Kemudian nah yang kedua kita yang ketiga kita membasuh tangan hingga ke siku. Jadi wajib kita membasuh sesuatu yang ada di atas dua tangan seperti daging, bulu, kuku atau jari yang lebih. Ada orang ditambah jari lebih kan. Macam baru-baru ini kan bila kita buat korban, kita sunat tidak memotong kuku dan membuang apa nama segala bulu-bulu yang ada pada badan. Jadi biasanya kita akan buatlah sebelum satu Zulhijjah kan. nah. Jadi lepas tu kan bila kita buat korban Terutamanya kan kita buat korban kadang di luar negeri. Kita pun pakai duk tanya lah kan. Hari apa ni, hari apa ni, hari apa ni. Nah. Ha, uh, jadi insyaAllah. Nah. Uh, jadi saya hari tu uh, walaupun uh, kalau kita buat korban banyak. Bila kita boleh kerak kuku? bila kita buat korban banyak contohnya kita buat di Sudan buat di Bangladesh buat di mana mana lah kita buat di Malaysia buat di Sabah buat kita buat kan jadi maknanya kita boleh potong kuku setelah korban kita yang pertama katalah adalah korban kita buat maknanya yang pertama hari pertama maknanya kita tak boleh tak payah tunggu sampai habis kita dah boleh buat nah tapi saya hari itu taruh juga taruh sampai hari Jumaat tapi bila hay kameh tu memang dah rasa baru rasa tajam nah jadi kadang-kadang itulah kita pun kalutlah nak potong kuku dan sebagainya nah jadi pandangnya sedikit lah kita bagi berkaitan dengan tu nah insyaallah tak ada masalah pun nah sekadar 10 hari atau 11 hari 12 hari tu nah kuku pun taklah jadi cepat panjang sangat baik nah jadi ketika ni nah, jadi wajib kita wajib membasuh tangan Uh, maknanya kita kena pastikanlah maknanya air itu meratai. Uh, kalau kita ni ada kuku-kuku, ada apa orang panggil? Ada kita makan makan nasi ke ada apa benda-benda tu, benda tu halal. Tetapi maknanya kita kena pastikan ia tidak menghalang air masuk kepada kawasan kuku tersebut. Nah, uh, jadi nah kalau tangan kita kena duri, dah ni payahlah sikit nak kena duri. Nah, tangan kita kena duri dan sebagainya mesti kita buang kalau kita tidak buang maknanya air tidak meratai. Ah sambil kita basuh tu kita boleh berniat ya Allah mudahkanlah tangan bila basuh tangan kanan ya Allah mudahkanlah tanganku untuk menerima kitab catatan amalku dengan tangan kanan basuh tangan kiri pula ya Allah mudahkanlah aku menerima kitab catatan eh, janganlah aku menerima kitab catatan amalku dengan tangan kiri apalagi dilempar dari belakang tak mau ya Allah ha, itulah yang boleh kita masukkan dalam niat kita nak jadi kita nak jadikan kita fokus kepada ibadah kita nah kemudian yang keempat menyapu kepala nah menyapu kepala sekurang-kurangnya sebahagian daripada sehelai rambut atau kulit kepala. Jadi maknanya kita kena ambil rambut kita tak kala selai. Mana nak dapatkan mesti lebih. Maknanya kena kulit kepala sampai rambut tu. Jadi rambut kita ni sebenarnya kata ulama kalau kita segan ni kita letak tangan ni orang segan ambil sembahyang letak tangan hulu aah basuh tangan tu basuh tangan buat basuh kepala tak lagu tu saja pun dikira memadai oh tapi teruk sangatlah kan pasal apa sebab kita ni rambut-rambut kita ni bukan dia semua sama panjang bahkan kadang-kadang ada yang pendek kan jadi maknanya bila kena selai pendek tu kena daripada kulit kepala sampai kepada rambut yang hujung tu maka memadai Ha, nah, dan kita juga boleh berniat sebagaimana yang diajar oleh Imam Ghazali, Ya Allah, berilah perlindungan kepadaku pada hari yang tidak ada perlindungan. Nah, Allahu Akbar. Mau kita lola ni duk pejam mata nampak dah kita ni, no? Ramai yang muda pada kita pi ni. Apa nama dengan COVID ni? Allahu Akbar, no? Uh, dah jumlah kematian pun dah jadi banyak, nah. Uh, jadi ini semua ketentuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala lah. No? Saya pun tak reti kadang-kadang ada orang dia salah menyalah sana, salah menyalah sini. Yang, dan, no? tapi kematian adalah sesuatu yang telah ditentukan. Memanglah kita berharap kualiti-kualiti semua akan bertambah baik. No? Tapi saya rasa tu kita kena terima hakikat lah. No? Maknanya orang bina hospital pun Uh, dengan logistik-logistiknya yang telah ditentukan sekian-sekian. Siapa pernah sangka bahawa pesakit akan masuk sari sampai beribu? Oh, tak boleh nak bayang. Kita tak pernah duk plan dah tu, kan? Ha, jadi maknanya benda ni pun kita kena banyak-banyaklah bersabar, banyak-banyaklah berdoa. Nah, saya kadang-kadang orang duk tulis macam-macam, kita tulislah hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Hasbunallah cukuplah bagi ku Allah Hasbunallah cukuplah bagiku Allah. Wa ni'mal maula Allah lah sebaik-baik pelindung. Nah, ha? maula tuanlah lah pelindung kita. Apa tak baca tak tak kenal dah. Ni'mal wakil sebaik-baik wakil. Allah lah sebaik-baik wakil kami. Ni'mal maula sebaik-baik pelindung wa ni'man nasir dan sebaik-baik pemberi pertolongan. Nah, cakap banyak-banyak pi mengata sana sini pun penat. Hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Jadi hak tulah nyanyian kita senang, nah. Depa mengata sana sini banyak nah. hari ni pun pening Ya. Ah, kita tengok, tak tengok juga parlimen lama tak tengok, tengok-tengok pening lah. Nah, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nah, tapi pening-pening pun satu juga dalam Facebook ni saya ingat ahli parlimen ni kena pergi belajar lah. apa nama, bahas ala parlimen sekolah ada dulu kan. jadi maknanya macam mana kita ajak budak-budak menyusun kata berbahas dalam pertandingan bahas ala parlimen. Oi, oh, tapi rasanya kalau pertandingan kita pergi ikut apa yang di parlimen tu pening pula kepala kita. Nah. Baik, nah. jadi maknanya uh, menyapu kepala tu kita sapu. Maknanya sambil kita berdoa kepada Allah. Ya Allah berilah perlindungan kepadaku pada hari yang tidak ada perlindungan. Melainkan perlindunganmu. Ya Allah tak boleh bayanglah. Pejam mata boleh bayanglah kita duduk dalam kubur seorang. Apakah kubur kita itu akan menjadi raudah min riyadil jannah ataupun kubur kita itu akan menjadi hufrah minan niran lubang daripada neraka nah kita kalau fikir yang tu menginsafkan kita lah nah tak mau dah dunia tak mau dah dunia tak mau, mau noh saya pernah tengok dulu di Mekah satu wanita Tapi saya rasa orang Melayu selalu kalau masuk ke Mekah ah, Masuk ke masjid dia akan pakai telekong Tapi uh, satu hari ni perempuan ni dia pakai baju Biasa dengan tudung lah Dia pakai tudung apa semua Dia berlari daripada tangga masjid tu Dia berlari dia kata Tak nak dunia dah Tak nak dunia dah nah, Tak nak dunia dah Tapi dalam keadaan dia histeria Dan dia cabut tudung dia ketika tu dah jadi ketika tu ada orang bagi isyarat minta saya tolong, minta saya tolong kepada jemaah tersebut nak masuk macam mana dia rempuh dalam orang ramai tu nah. Jadi ketika kita melihat itu, apa kata hati kita? Nah, kita kata ya Allah, dia ni bertuah. Kerana diperlihatkan oleh Allah akan dosa-dosanya. Kita ni tak diperlihatkan dengan apa-apa, menyebabkan kadang-kadang keinsafan kita kurang. Ha, jangan kita pandang apa yang berlaku kepada orang tu eh, dia tu teruk kot no, mungkin dia tu teruk tu dia jadi lagu tu oh jangan nah jadi dia diperlihatkan oleh Allah barangkali dengan dosanya hingga menyebabkan dia uh, merasa satu taubat yang dalam yang kita ni hak tak nampak ni duk, du rasa macam monotonous okey okey ha tu berat tu ha, sebenarnya tu berat pada kita nah jadi jangan mudah kita menuding ataupun apa nama meletakkan orang dalam dosa-dosa dan sebagainya nah kemudian nah kita yang kelima membasuh dua kaki hingga buku lali wajib kita membasuh sesuatu yang ada di atas kaki seperti daging bulu atau jari nah menghilangkan kotoran yang ada di bawah kuku yang menghalangkan air sampai ke kulit ataupun duri yang terlekat kena buang kadang-kadang nah, ada -kadang orang kata kasut saya tak boleh ni dia tetapak kaki saya makan cekam. Ha, jadi maknanya bila kaki kita makan cekam tak boleh nak buat pi lah cari pondok orang panggil apa tu? Manicure, pedicure, manicure tu pi lah kedai untuk dia buang sebab masalahnya bila kuku tu makan cekam dia masuk dalam isi dia menghalang air daripada masuk tempat yang sepatutnya. Ni kadang-kadang kita ni bila mai tua-tua ni kuku kerah tu. Nak buat kediri pun payah no? betul tak? Kadang-kadang kena pibuh dan buat dalam layak sampai duk tuang ayak dan sebagainya. Ada duit pi lah dekat pedicure, manicure tu suruh dia buat bagi lelok nang dah. Na? Dan kita pun ambil yang semayang dapat dengan sempurna. Ha, nah. Sambil kita basuh kaki tu Ya Allah tetapkanlah kakiku Di atas titian surat Jangan Bila basuh kaki kiri Jangan kau gelincirkan aku Ya Allah Daripada titian surat sebab kalau tergelincir maka masuklah kita dalam neraka walaiya zubillahi min zalik dan yang keenamnya adalah tertib nah jadi maknanya tertib ni sebab wuduk tak boleh buat dulu kemudian dia kena ikut peraturan nah semua kita tahu sajalah nak ab nah jadi tertib tu maknanya kita kena buat ikut aturan yang dulu kita dulukan yang kemudian kita kemudiankan nah, nah boleh tak nak semua sikit ni? Tak usah lah kot. No? Kalau sambung ni panjang. Tapi saya lajukan sedikit. Perkara sunat wuduk. Nah? Jadi sunat. Nak, nak, macam nak kena perhabis kot. Sunat-sunat wuduk ni. Iaitu yang pertama membaca basmalah. Jadi kalau kita ni dalam bilik ayak. Ambil yang semayang. Bilik ayak kita ni share sekali dengan jamban. Kalau boleh tu kita tutup lah. Janganlah bagi terbuka kan. Jadi maknanya pastikan najis-najis tak ada dalam bilik ayam. Sebab tu kita pesan nah, kalau anak-anak kita balik bawa cucu kita uh, guna pampers. sampah buang tu. Eh pampers jangan ada tinggal dalam bilik ayam. Nah? Uh, bilik ayam kita ni biasanya pintu bertutup. Dia jadi bau tak cantik lah. Nah, bau pun tak cantik. Kita pun ambil semayang tak senang. Nah, jadi maknanya ni kita kena latih lah anak-anak kita. Nah? Uh, pasal orang muda-muda lah ni dia sin ganun. Nah? Chin ke Nun. Saya duk jumpa banyak orang muda dia macam tu. Nah, saya pernah satu ketika tu tumpang bilik ayah pelajar universiti tak mahu universiti mana. Jadi saya singgah rumah sewa depa. Lepas tu pesepak tu singgah dia lah cerita lama dah banyak tu. Kemudian saya pun nak tumpang nak bilik nak nak, nak nak, mandi sebab nak balik ikut tak ingat dah tu tumpang dah. Masuk-masuk bilik ayah ni pelajar universiti ni ambil engineering law sign dah bukan leke lekeh-lekeh tu semua 67a kat atas tu SPM pandailah masuk masuk bilik ayah daripada tu tu nak mengata lah tapi tak apa tak abang siapa dia penuh merah jubin merah kuning ah ha, makna bukan merah kuning jubin tu dengan apa nama lumut-lumut dan sebagainya lah apa bukan lumut orang panggil apa nak kata mentak itulah kotoran kan macam mana kita nak guna bilik air yang tu nah, nampak jamban pun satu macam oh, tak boleh nak guna nah. jadi saya pun tapi tak apalah kita nak mandikan nasib baik lah bilik air tu sabun pun tumpah jadi saya pun tak curi sabun siapa-siapa dah tumpah kan mereka pun mesti tak boleh kutip kan jadi ada nasib baik ada satu beruih beruih yang ada ada yang ada kayu jadikan saya pun susun susun dah segala syampu syampu depa ada berpuluh-puluh jenis tu susun susun saya beruih daripada dinding dulu lepas dinding tempat dinding baru lantai baru last baru pi jamban waktu setembo ayang kan saya harahlah mereka mendapat pelajaran oi mak cik ni mai bilik ayang kita jadi lagu lain jadi sebab bilik ayang adalah asas kebersihan jadi saya pun Allah Tuhan bagi satu perangai yang tak ada rasa Uh, segan nak buat kalau hak jenis orang awam punya. Tak apa kita buat sebab kita rasa kita buat tu dengan niat mendidik. Biar masuk-masuk tengok oh bila ayat dah jadi lagu lain. Barang-barang mereka pun dah tersusun tapi tak ada lah ubah rata-rata tak tang tempat mereka tapi susun basuh dan sebagainya. Sebab macam mana kita nak dapat kebersihan? Macam mana kita nak dapat wudhu elok kalau dalam bila ayat yang tak bersih? Nah. Oh, tak tahulah mereka pun pergi di mana. No? Saya kata, ish lah. No, dalam hati dia ingat ni. Anak-anak ni bukan lekeh-lekeh ni. Semua dah ambil bidang engineering ni. Nak ambil ni mesti koman-koman. Mestilah 6-7A ke atas. Nah, Jadi maknanya cerdik. Tapi cerdik pun dalam soal sains. Dalam soal kebersihan. Dalam sebagainya ni kena tegur. Ha, sebab tu kita ibu-ibu ni kena duk tegak. Jadi nak yang jadi ibu ni duk boleh tiang tak berhenti. Tapi saya jumpa dalam satu, baca dalam satu kajian. Dia mengatakan anak-anak yang mendapat ibu yang suka boleh tiang, anak tu cerdik. Ha, jadi tak rugi jugalah boleh tiang ni. Ha, nah. Jadi Allah Akbar. Baik nah. Jadi maknanya kita nak baca basmalah tu kita tutup. Kalau rumah kita jamban yang jenis mencangkung tu. Jadi senang je lah. Saya kata tak timbal lah kat situ. Maknanya untuk kita menutup sekurang-kurangnya. Nah, dan kita pastikan dia bersih. Kemudian kita lepas tu nah, sebab kata Nabi SAW. La salata liman la wudu ala huwa la wudu liman lam yadhkurus mallahi ta'ala alaih. Nah, Nabi maknanya sunatlah di sini menyuruh kepada kita untuk membaca Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian kita membasuh dua tangan hingga pergelangan tangan. Maknanya kita basuh-basuh, kemudian kita gosok-gosoklah tangan kita sambillah kita berdoa supaya tangan kita ini membawa keberuntungan dunia dan akhirat. Kemudian bila kita berkumur-kumur, mengeluarkan kekotoran dalam mulut kita, Ya Allah mudah-mudahan mulut aku ini banyak bertilawah dan banyak berzikir kepadamu Ya Allah. Kemudian ketika kita istinsyak, memasukkan air dalam hidung, Nah, uh, tu kadang-kadang orang kata sudut-sudut pening. Ah tu lebih bagus tu dia akan mengeluarkan lendir-lendir. Ketika tu ya Allah ciumkan aku bau syurga. Kita kita hembus air tu keluar ya Allah. Janganlah aku ini tercium bau neraka. Ah nah. Kemudian uh, kita menyapu air ke seluruh kepala ni orang lelaki-lelaki lah kita jarang buat lah kan. Orang perempuan ni payah Sikitlah lah rambut dia jadi berbuah dan sebagainya. Tadi kita dah sebut dah maknanya kita mohon pada Allah yang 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 yang, yang, yang rukun basuh sedikit kepala. Tapi membasuh semua kepala itu jadi sunat Ya Allah kita mohon perlindungan kepada Allah pada hari yang tidak ada perlindungan melainkan perlindungan Allah. Kemudian kalau janggut tebal maka kena menyelat-nyelati. Maknanya suar jari-jari kita itu kemudian tangan dan kaki kita pun samalah tangan bolehlah menyelat-nyelati tapi kalau kaki kena buat dengan jarilah. Ini adalah sunat nah sunat yang diajak kepada kita. Kemudian mendahulukan anggota sebelah kanan daripada sebelah kiri. Ya. Jadi maknanya kita kena mendahulukan anggota sebelah kanan. Kemudian membasuh atau menyapu anggota wuduk sebanyak tiga kali. Jadi maknanya saya nak sebut kalau kita ambil wuduk sekali. Lepas tu kita ni pakai bedok ke apa ke apa dan sebagainya. Ayak yang pertama basuhan itu tidak jadi mutlak. Dia jadi ayak mustamal. Sebab bercampur dengan bedak. Sebab tu basuhan kedua baru dia jadi rukun. sebab itulah untungnya orang yang meniga tiga kali. Diceritakan kepada kita maknanya pada hari akhirat nanti. Orang yang tidak menyempurnakan wuduknya maknanya dia bila buat sekali-sekali dia tak ada hujah di hadapan Allah. Tapi kalau dia buat tiga-tiga kali maknanya dia ada hujah di hadapan Allah. Kalau Allah kata-kata dia -kata, ambil semayang pun tak senonoh. Tak rata. Ya ke ya Allah, tapi kan saya dah buat tiga-tiga kali. jadi maknanya sekurang-kurangnya inilah yang kita kata dia ada hujah di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian yang seterusnya ialah muallat. Maknanya ambil semayang ni sunat kalau kita buat secara berturut-turut. nah. berturut-turut tu kita buat turis memanglah kita ada buat turis tak pernah ambil ambil semayang berhenti pinak berehat duduk kat kerusi dulu sat lain tak ada lah berlaku yang sedemikian nah kemudian membaca doa sesudah berwuduk Nah, mari kita tengok takat ni lah kita akan membaca doa sesudah berwuduk. An Umar bin Al Khattab Qala Nah, An Umar bin Al Khattab radhiyallahu anhu daripada Umar bin Al Khattab Khalifah Islam yang kedua Qala dia berkata, Qala Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man tawadda'a siapa yang berwuduk fa ahsanal wudua dia memperelokkan wuduknya. Summa qala ashadu an alla ilaha illallah wahdahu la syarika wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh kemudian dia berkata asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarika wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh dia kata banyak tu aja maka dia sudah mendapat lapan pintu syurga terbuka kepadanya ini yang sahih Kemudian bila dia tambah lagi, Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahirin. Nah, yang ni dikata ditambah oleh ulama fiqah. Allahumma ja'alni minat tawabin, ya Allah jadikanlah kami dari kalangan tawabin orang yang bertaubat. Wa ja'alni minal mutatahirin dan jadikan kami dan jadikan kami orang yang bersih suci. Apa jadi pada dia? Futihat lahu sama niyata abu abil jannah terbuka lapan pintu syurga untuknya dakala min ayha sya masuklah dia ke pintu-pintu syurga yang mana ia kehendaki subhanallah jadi kita tengok dah jadi inilah kita kata ya Allah luasnya rahmat Allah luasnya kasih sayang Allah kepada kita dah uh, jadi apa nama Allahu akbar dah Allah ini maha merlimpah-limpah pengampunannya kepada kita. Saya nak tengok ada soalan sedikit kot. No? Saya nampak tadi. Uh, Ustazah tandas sekali dengan bilik air. Namun mangkuk tandas dengan tempat kita butuh jauhnya 3-4 langkah. Jadi boleh tak kita baca doa ketika butuh dengan lafaz atau memadai kita baca dalam hati saja. Terima kasih Ustazah. Tu yang tadi saya kata tadi tu. Kalau kita ada tu maknanya kita tutup. Maknanya kita bersihkan dan kita tutup. Jadi maknanya dia jadi tempat mandi je lah. Uh, jadi maknanya tak ada masalah lah kan. Uh, nah. Uh, jadi jarak tiga 4 langkah jauh lah sikit kan. Tapi masih lagi dalam satu ruang yang sama. Jadi ingat takat tu dulu. InsyaAllah kita akan masuk kepada perkara makroh. InsyaAllah kita ada kelas lagi. Kami ke minggu depan Ustazah Rafidah. Apa, apa nama ni? Pak Rafidah. <laughs> Uh, InsyaAllah Zaha, kita tengok macam mana sebab nak okay, ya. Yeah. pun okay, hari okay. Jumaat ni kita ada jemputan kah apa adik apanya, apa yang apa tingkat antarabangsa cepuan tu. Uh, Oi, okay. farhatul. farhatul, Farhatul Farhatul. Oh, ya. Yeah. Akan masuk dengan kita okay, lah. Okey, berapa? Okey, berapa? Hari Jumaat pukul 9.30 pagi Ustazah. Oh, Allah belaga dengan kuliah Ustazah. <laughs> 9.30. Ustazah pukul 9. .00. Oh, iya ke? tak apa, tak apalah. dia sampai pukul apa? lebih kurang pukul 11 pukul sebelah. Jadi Ustazah dapat lah yang setengah jam terakhir tu boleh lah. InsyaAllah boleh, tempang masuk. Boleh tempang masuk insyaAllah. Masya dah jadi okey. Takat tu lah daripada Ustazah dulu. Kita pun dah lajak dah. Kukuk ada soalan. Ada yang lapar nasi tak kira macam tu. Ada soalan ni, ada kod Nur tu duk angkat tangan tu nak tanya soalan. Ha, sila-sila. Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullah Saya nak bertanya dengan Ustazah Sekiranya kita ambil wuduk Contohnya kita uh, Basuh muka, lepas tu ya. kita terkentut Kita terkentut kan ya. Apakah perlu kita teruskan uh, Basuh tangan ke siku Ataupun kita kena semula balik Yalah, sebab bila Kentut tu dia membatalkan wuduk Basuh muka tu adalah merupakan rukun Maka kita kena mula balik lah sebab dia jadi bapal lah. Dia jadi, sebab dia jadi bapal. Uh, dia kalau dia kalau macam ni kalau kalau saya kata yang saya kata tu uh, ada pernah saya cerita tu orang yang apa apa nama nah contohnya dia ada sesuatu pada tangan dia yang dia tak sedap uh, kemudian dia ambil-ambil semayang uh, dia dah ambil semayang kemudian Pau dia perasan ada benda di tangan dia yang menghalangkan air daripada sampai kepada semua tangan dia tu. Jadi maka ketika tu dia tak payah basuh muka dia main sambung daripada basuh tangan tu saja. Tapi kalau dia terkentut maka batallah wuduknya. Maka dia kena memulakan balik wallahu a'lam. Ada lagi tak soalan? Terima kasih. Sama-sama. Ada uh, nak tanya soalan? Okey silakan. Saya nak tanya pasal yang kita ambil dulu Kalau dekat bahagian muka kan macam rambut kita panjang kan saat burn bentar itu kan? Ya ya. Ah dia kita kena ni tak macam kan kadang-kadang kalau kita rambut panjang dia kan panjang. Tu kan? Ya yeah, ya. Yeah. Sebab tu kita kata macam muka kita tu kita ambil daripada rambut kita tu yang kita selok naik kita nampak dia punya yang turun-turun tu -turun kemudian kita tarik sampai ke telinga kemudian kita tarik panjang jadi memang dia adalah dikira muka yang kita kena basuh tapi kita kata dulu-dulu saya tak tahu ustazah jadi maknanya minta ampunlah kepada Allah kerana kejahilan kita tapi lah ni mudah je lah kita gunting lah sikit pada bahagian tersebut jadi maknanya bila kita ambil wuduk tarik pun tak teruk sangat uh, tapi kita duduk di Malaysia tak ada masalah boleh tarik saya, tapi kalau kita pergi Mekah ni tarik-tarik takut dia putih ha. jadi yang tu tak pasal-pasal kita kena badan ha tu tahu ha. jadi yang itulah ha, lagi satu kalau macam kita solat macam ada bulu kucing dekat sejadah ataupun kita punya terlekung hmm, kalau kita dah nampak jelas tu maknanya kita dah tahu tadi kan maknanya bulu yang tertanggal daripada binatang binatang tersebut tu maknanya dikira kita dah tengok tu tadi dalam muka surat kita tadi muka surat berapa buku saya ni buku lama muka surat 24 masih lagi di bawah tajuk samak tu Kita tengok dalam kotak tu Bulu, tulang dan tanduk haiwan yang haram Atau yang halal dimakan Tetapi tidak disembelih menurut syarak Adalah najis Jadi kalau bulu kucing ni bila kita nak sembelih dia kan Jadi sebab tu kita kata Maknanya bila kita bela kucing tu Kita cubalah adjust Bagi dia ada compound dia yang dia tidak boleh Menggunakan semua ruang rumah kita Uh, nah, tak apalah kita bela tu Kerana kita nanda rahmat Kasih sayang kita Kepada binatang uh, Okey Okey baik Terima kasih Sama-sama Ada lagi ke soalan? Saza, assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullah Saya nak tanya sikit je nah, Macam rumah kita, kita ni Ada cucu kan Kadang-kadang kita tak tahu Sebab kita nampak bersih Jadi ya. bila kita ambil uduk Kita berjalan kita berjalan dekat-dekat kita tak pakai slipper Jadi sayur ni dia jadi rasa timbul macam dalam Macam tak puas kan macam was-was Lepas tu saya buat macam mana Ustaz so, so, Saya ambil ayat saya jurus Lepas tu saya lak Kira okey lah kau Dia cara okey kalau kita Maknanya dia kena ada shock yang kuat Azon yang kuat Contohnya katalah kita kata uh, Cucu kita-kita ni bimbang ni Kadang-kadang ada orang dia jadi dia, dia obses sangat dia bimbang apa nama cucu dia kencing. Tapi pada hakikatnya cucu dia baru salin pampers dan kering pun tak ada apa-apa pun tapi dia ni duduk was-was sangat. Kan? Contohnya kan. Yeah. jadi yang tu yeah. bukan satu zon yang kuat. Tapi kalau dia tengok cucu dia memang apa nama lampers pun berat dan cucu dia pun duduk dan dia jadi maknanya tak salin. Ah jadi maknanya ini adalah satu zon yang kuat. Jadi maknanya bila dalam keadaan tersebut dia kena Uh, yang pertama lap dulu uh, Lap dulu kemudian dia kena alirkan air Lap lagi kemudian dia lap uh, Alirkan air dan lap lagi baru selesai Apa nama dalam kita Menguruskan apa nama Pembersihan uh, najis Sebab najis tu dikira najis yang Mutawasitoh Wallahu'alam Najis pertengahan Mutawasitoh tu ya baik Assalamualaikum Ustazah Waalaikumsalam warahmatullahi Ustazah, saya uh, nak tanya yang kalau macam uh, apa wuduk kan kalau kita terlelap tertidur. Dia macam uh, ada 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 posisi kan ustazah yang membatalkan wuduk dan tak batalkan wuduk, betul tak? Eh uh, ya, adalah maknanya yang membatalkan wuduk dan tidak membatalkan wuduk. Nah, jadi apa nama uh, Uh, jadi maknanya uh, apa nama kalau kita tidur dalam keadaan melentang kalau kita tidur dalam keadaan melentang nah jadi eh uh, maknanya kalaulah berlaku kalaulah berlaku apa nama kita panggil apa tu uh, apa kalau kita panggil kalau kita panggil berlaku apa nama nak kata uh, eh Lepas depa pun nak guna tel depa pun nak guna, tel pun guna telefon. Awak oh, dia tak kerak. Sat sat sat. Uh. Ah baik, kali, kali lagi minta maaf. Ha, depa nak guna laptop juga. Oh, bunyi kuat sangat ni. Uh, baik. Jadi berkaitan dengan tidur uh, kalau kita duduk dalam keadaan papan punggung yang tetap. Jadi maknanya dia tidak membatalkan wuduk. Tapi kalau kita duduk dalam keadaan yang apa tidak tetap, maknanya kita tidak mengiring ke, meletang ke, maknanya kalau kita terlelap, maknanya batal wuduk. Uh, satu kisah lah cerita seorang kawan saya ni, dia nak buka puasa. Jadi duduk tunggu-tunggu buka puasa tu, kebetulan balik daripada satu tempat. Jadi dia plan dia kata tak apalah nak minayak, nak makan kurma, nak ke masjid, nak semayang maghrib di masjid. Uh, nah. Jadi dalam keadaan dia duduk-duduk tu, apa nama Allahumma salli ala sayyidina Muhammad terlelap. Terlelap tak sedar lah bila tak sedar kan. Jadi masa dia tidur tu belum maghrib lagi. Jadi kemudian jadi dia jaga-jaga dia dengar azan. Dia pun makan kurma minum air. Lepas tu dia pun keluar lagi masjid. Keluar-keluar tengah-tengah gelap. Gelap maknanya dah masuk Aisyah. Maghrib dia tak semayang. Jadi saya kata tak apalah maknanya yang pertama dia tidak berdosa meninggalkan sembahyang tersebut sebab dia memang duduk tunggu nak semayang lah pakai telefon pun tapi dah duduk tu terlena. Allah bagi rezeki lah. Dan yang kemudian yang ke yang kedua maknanya dia qada tapi qada sembahyang tu tidak berdosa. Dan ayat sembahyang dia masih ada. Ah ha, okey dah. No? Okey dah betul. Centu faham? Clear tak? Tak Faham Ustazah. Okay. Terima kasih. Terima sama kasih sama-sama. Jadi lagu tu lah. No? Jadi mudahnya Islam. Saya sendiri pun baru ni lagu ni juga. Lagu tu juga. Nah, Jadi maknanya. Uh, jadi kita nak sembahyang duha. Baca-baca mak surat tu lena. Tak Ter tak kerusi lena. Ha, jadi makam lepas tu tengah-tengah jam. Jadi kita sambung duha. Jadi tidak ada masalah. No? Jadi itulah mudahnya Islam. InsyaAllah. Okay. Assalamualaikum Ustazah, ada satu lagi soalan Boleh-boleh, silakan uh, Ustazah, kalau keluar angin ikut faraj Macam kena tolong perempuan ni kan Kadang-kadang keluar ya. angin ikut faraj, batal tak uduk? Okey, jawapannya ialah batal Jawapannya ialah batal dan kita akan sampai kepada tajuk tu nanti Dipanggil salisurih Iaitu angin yang terkeluar Okey, nah, jadi uh, takat mana yang kita kata masalah kita tu? Takat mana yang kita kata masalah kita keluar angin tu? Uh, saya pernah jumpa budak-budak sekolah. Budak sekolah saya dulu, saya dulu sekolah pernah mengajak Matang Tuk Jaya tu, dia sekolah orang panggil apa? Uh, sekolah apa nama? Lupa, model khas. Jadi budak ada jam 4, ada jam 5, jam 6, jam menengah pun ada di situ. Jadi satu budak ada jampat ni dia, dia bagi tahu saya dia tahu susah -ah, dia kata saya mak saya kata kalau kentut sekali tak batal kalau kentut banyak kali batal saya pun jadi confused. sebab dia ada ni rupanya dia ada masalah angin yang keluar daripada faraj. Jadi nah bila dia ada keluar angin daripada faraj tu apa nama saya pun uh, terkejut juga nah uh, sebab dia budak-budak sangat. Uh, jadi selalunya kejadian ni berlaku kepada orang tua tapi kita pun tak tahu apa masalah kan. Jadi maknanya angin maknanya dia kira batal. Jadi menurut ulama semua adalah membatalkan terutama dia bagi kita Imam Asy-Syafi'i. Jadi macam mana kita nak buat ni angin memang tak berhenti ni tak tak berhenti. Memang bergerak aja keluar angin, bergerak aja keluar angin. Maknanya kalaulah dia sampai satu keadaan tidak boleh uh, menyelesaikan satu solat kerana angin tu keluar rokok keluar, rokok keluar. macam nak fikir sembayang kan maka ketika itu dia kita anggap sebagai daimul hadas. Ada dalam pelajaran kita nanti daimul hadas yang mana dia kena tunggu masuk waktu semayang. Barulah dia ambil wudu. Setelah dia ambil wudu itu barulah dia apa nak kata? ketika dia ambil wudu tu maknanya dia ketika basuh muka dia kena kata sahaja aku mengambil wudu bagi membolehkan aku solat kerana Allah Taala. Jadi maknanya kalaulah dalam semayang pun Dia terkeluar angin juga Bahkan dalam semayang pun terkeluar angin juga Maka sembahyangnya dikira sah lah Maknanya satu sol, Satu untuk satu solat fardu Tapi sebagai satu untuk menenangkan hati kita Kadang-kadang kita rasa terganggu Saya rasa boleh kita buat Saya pernah cubalah kepada beberapa orang Yang mengalami masalah tu Saya kata dia gunakan tubalak kalau good morning tu lipat-lipat-lipat Lepas tu kemudian dia pakai Kemudian dia pakai seluar yang agak tight sikit Yang ketat sikit maknanya dia pakai seluar tu Jadi dengan apa nama Orang kata keadaan yang ketat macam tu Jadi maknanya mengurangkan Berlakunya terbitnya angin itu insya Allah. Tapi maknanya sekali lagi nak bagi tahu Keluar angin itu adalah dikira membatalkan Haa Clear tak? Ya baik. Terima kasih Ustazah. Ya ya. Ustazah so, saya nak tanya sikit. Uh, nak tanya lah. so, lah, boleh kan boleh Berkaitan dengan tadi yang keluar angin dekat Paras tu kan? Ya. Yeah. Uh, saya Sebenarnya laki-laki pun ada no? Nak tanya nak beritahu laki-laki pun ada. Ah, uh, Bukan perempuan saja. Difahamkan juga hanya angin keluar dekat Farah ni disebabkan oleh kita selepas buang air kecil tu sebab paras kita tu basah. Bila basah, dia di dalam tu bila kita bergerak nanti dia akan kena juga satu macam lembung tu dia macam cakaplah macam angin. Adakah yeah. itu pun dikira angin dia keluar dari paras tu? Okey baik, kita sebab itulah yang pertama kita kena kenal pasti. Kita kena kenal pasti kadang-kadang angin yang di bawah paras. Kadang-kadang kita merasa angin tu gelembung-gelembung-gelembung lepas tu dia hilang. Jadi kalau dia gelembung-gelembung, dia hilang macam tu, dia tidak dikira membatalkan. Yang dikira membatalkan dia keluar mana kita rasa angin, pu keluar contohnya, ataupun dia ada bunyi. Jadi kalau dia tak ada bunyi dan tidak ada rasa angin keluar, maka uh, dia tidak membatalkan. Sebab tu kita kena kenal pasti yang kedua satu lagi masalah kita ni bila bila dah kita dah lama-lama macam-macamlah kita ni kan. Jadi kadang-kadang ada orat orat kita tu macam orang sikit orat lah juga pada bahagian tersebut jadi kadang-kadang bila kita berkerak dia bunyi tapi dia bukan kentut tapi dia bunyi orat tu dia berselisih kadang-kadang kan ha, jadi maka yang tu juga tidak membatalkan jadi yang ni kita kena kenai lah yang ni kita kena kenai lah keadaan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad uh, apa nama Allah angin-angin tersebut. Uh, ha, jadi maknanya yang membatalkan dia keluar angin dan dia ada bunyi Ha, macam tu dia tak Boleh? Bila -bila. Bye. Ada lagi kan nak tanya? Jadi saya ingat cukup lah dulu takat ni Waalaikumsalam Assalamualaikum. Waalaikumsalam ah. Warahmatullahi Tanya orang um, Macam kita kalau pergi tandas awam kan Keadaan kita uh -huh. yang ada lutut kan sakit Lepas tu bila um, uh, bertinggung tu aa, dia ada terpecik lah aa, apa air kencing dekat seluar ke tak kain kain kita sikit tu dikira macam mana? Oh kalau maknanya kalau najis ni kalau kita memang yakin terpecik tu kena basuh lah aa, walaupun kita berada di tandas awam sebab mana kadang-kadang kita pun tak perasan dia mengecilkan dok yang tu. Ah, macam kalau kita, kalau, kalau kalau maknanya kalau kita tak perasan, maknanya kita yakin kata kita tak ada lah. Kita dah bersihkan sekadar mana yang mampu, tak ada masalah lah. sebab itulah jadi maknanya tu yang tadi kita kata kalau kita masuk bilik ayam, maknanya kita cuci dulu, maknanya kita tuang ayam lah, maknanya kita tuang ayam ataupun sebuah ayam, maknanya dia menghilangkan najis orang Jadi maknanya kita dapat menggunakan dengan tenang. Kemudian bila kita kita keluar pun kita bersihkan, maknanya kita meninggalkan kebersihan juga kepada orang. Tapi kalau kita yakin tak ada apa-apa dan kita tak nampak najis, maka jangan jangan layan Kadang-kadang lah. ni dia jadi gangguan dah. Saya pernah jumpa orang yang dia ambil yang semayang sampai kita pun yang ambil semayang kemudian pada dia, kita sudah semayang, mai turun ni dia tak ambil ikan biar semayang. Ini kerana dia banyak dah, dia dah berlapis-lapis dah dia punya OCD. Obsessive Compassive Disorder kan orang kata tu. Dan jadi maknanya sebab tu dia jangan jangan layan sangat. Nah. Eh? Kita tak soh lah lah, tak soh lah lah sampai bila nak selesai. Ha, jadi maknanya yang tu lah kita kita kena apa nama banyak-banyaklah berdoa banyak-banyaklah auzubillah minasyaitanirrajim saya baik jumpa orang yang mengalami jenis-jenis OCD ni kan kesian hidup depa sungguh menjadi tekanan jadi maknanya dia ambil yang lama kencing lama masuk kencing lama over kesian kat dia nah? jadi ini pun satu penyakit jadi maknanya janganlah kita sampai orang kata apa boleh dapat penyakit-penyakit yang sedemikian insyaallah banyaklah baca auzubillah apa apa nama auzubillah minasyaitanir rajim dan surah annas insyaallah. Masih saja. Sama-sama. Jadi kalau tak ada apa kita dulu lah kot nak Adinda Rafidah nak boleh nak. Ya Boleh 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 boleh. Terima kasihlah Ya ya jadi standard tu. Hmm. Jadi sekadar tu yang ucap baik daripada lah. Allah Ta'ala lah yang lemah daripada Ustazah. Ustazah serah baliklah pada Adinda Rafidah insyaAllah. Alhamdulillah. Uh, terima kasih lah Encik Ustazah. Banyak-banyak kerana banyak agak juga lah huraian yang kita dapat hari ini. Alhamdulillah. Bapa, apa, apa, masa istinja, sebab wudhu, apa semua bagian banyak. Bab juga lah hari ini banyak, banyak juga orang banyak nak tanya tu lagi tu. Ha kan? Yeah. sebab yeah. kita ni dalam lama-lama ni kita rupa kena ni pelik lah, ni pelik lah, respect balik lah apa dia orang yang kita dah ni kan. Jadi apa saya bersyukur Alhamdulillah kerana sahabat-sahabat yang ada dalam geri ni pun ramai juga, juga sana kat dekat 50 orang ada juga lah ni. Uh, banyak yang berminat juga ada yang dari jauh pun ada eh, Yang masuk oh. untuk oh. dengar apa kita punya uh, majlis apa, uh, kuliah kita hari ni ni. Jadi apa saya juga ucap terima kasih juga lah kepada sahabat-sahabat pengajian yang yang kata sabar bertunggu dari pokok sono rasa gembira ana gembira. Ah uh, <laughs> <laughs> boleh buat cerita pasal sahabat uh, so, taharah solat ni kan. Alhamdulillah ya. lah banyak orang kan dan kita pun ada yang ada alpo juga benda ni kan. Terlupa. Ya. Ha yeah. tak tahu tak tahu pada. Rasa-rasalah insya-Allah kalau boleh kita banyakkan uh, tu saya suka ustazah bawakan bab, -bab ni kan uh, ya supaya mudah-mudahan dapat kita berbetul baliklah keadaan sebab benda ni benda rukun ya benda rukun ni takut nanti tak sempat insyaallah Allah, Allah permudahkan insyaallah rabbi ya tu saya ucap banyak terima kasih lah kat ustazah uh, dan selanjutnya untuk yang akan datang saya akan mandu ustazah lah okey jadi boleh kita tutup kot dengan tasbih kafarah dan surah al-'azm. Yes. Ya, please nah. subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. al 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil wa tawassaw bis sabr. Kau ustazah Azlina nak berzikir kita kot apa berselawat. Ha. Alhamdulillah Ustazah, terima kasih banyak Ustazah. Hari ya, ini pun kawasan sangat padat ustazah, masya-Allah. Mudah-mudahan terbaiklah untuk semua. Dan ya, ni pun kali pertama ustazah kami buat untuk hari biasa ni, malam hari Isnin. Selalunya jumaat. Ha. Oh. <laughs> ah. alhamdulillah. Ah uh, insya-Allah ah uh, yang lainnya semua ah uh, selesailah sudah kita punya majlis kita dan ah uh, macam Suza kata tadi, jom kita baca sekali lah untuk selawat tarijah sama-sama dan kita tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala asliya Muhammad al-Layl dan halu bihi al-uqadu wa tanfariju

<سؤال> في كل لمحة ونفسي ونفسي نفسي كل ما ملك. Alhamdulillah Amin okay. Allah terima kasih Saza okay. terima kasih semua sama-sama baik <laughs> Insyaallah kita bertemu Adalah. lagi di siaran yang mendatang kepada uh, penonton di FB juga terima kasih banyak atas share dan dan insyaallah kita bertemu lagi wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh okay, selamat Saza selamat semua okey bye Terima kasih, Sasa. Sama-sama. Assalamualaikum. Okay. Terima Assalamualaikum. Terima kasih ustazah. Terima kasih ustazah. Terima kasih semua. Kalau ada sakit-sakit yang saya sebutkan tadi, cuba sebut. Terima kasih ustazah. Okey sama-sama. Assalamualaikum. Ya salam. Kak Syon, Kak Rahima, Kak Samia Jumpa lagi Kak Fazia, Kak Fatimah, Kak Farida. Oh, segar lagi noh. Selamat Aisyah. Okay. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Selamat. Terima kasih kepada penganjur. Alhamdulillah. Amin. Sama-sama. Tepat lagi. Ya, yes.